apa lagi kita nak makan? Lemang lah. Lemang ni daripada lemang asli Amami Sai. Lemang ni, ni Mo yang recommend. Tak betul, tak ni. Dah kena rasa juga. Jom ni, jom aku rasa sebelum ni Mo sampai. Ha. Sampai hari raya ni. So pada korang nak buat open house ke apa ke, nak tempat lemak, boleh korang cek nombor kawan ni.